Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu dalam satu kenyataannya memaklumkan beliau menolak permohonan bekas ADUN Perang Jamaluddin Muhammad Razi untuk menyertai Parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM tanpa sebarang rundingan. Tambah Ahmad Faizal, beliau hanya menyedari pengkhianatan Jamaluddin terhadap Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Perak pada tahun 2009 selepas menerima permohonannya semalam. Beliau juga dimaklumkan Jamaluddin Muhammad Razi pernah menjadi salah satu faktor pengkhianatan terhadap Kerajaan Pakatan Rakyat sehingga berlaku krisis pentadbiran di Perak pada tahun 2008. Susulan itu, permohonan beliau untuk menyertai PPBM telah ditolak tanpa rundingan. Ahmad Faizal menjelaskan keputusan ini diambil atas prinsip bahawa setiap kemasukan sesiapa sahaja ke dalam Pakatan Rakyat, khususnya di negeri Perak, akan dibawa untuk pertimbangan. Namun Ahmad Faizal menyokong penyertaan ADUN Sungai Manik Dato' Zainul Fadzi Faharudin ke PPBM. Pada tahun 2009, Jamaluddin telah menjadi ADUN bebas dan kemudian menyokong BN sehingga membawa krisis perlembagaan Perak.